normal. Alif? Alifa? Iya, sip. Alifa boleh langsung keluar. Alia? Alia? Hadir, Bu. Hadir, iya boleh. Alia boleh langsung keluar ya. Alvin? Iya, sip. Alvin boleh langsung keluar, Alvin. Ya. Kemudian Banyu. Banyu tidak ada. Bobby. Dinda. Hadir, Bu. Iya, sip. Dinda boleh langsung keluar ya. Farhan. Kaila. Hadir, Bu. Iya, sip. Kaila boleh langsung keluar. Hiar. Muhammad Guntur. Hadir, Bu. Guntur kemana aja? Ada. Ada. Bu Guntur boleh langsung keluar ya. Iya, Bu. Hadir, hadir, Bu. Mulki, videonya dibuka dulu, Mulki. Nabati. Kan hari Rabu. Mulki, lupa, Bu. Besar. Mulki boleh langsung keluar. Murni. Hadir, Bu. Ini hadir? Hadir. Mana videonya, Bu? Dibuka videonya, Murni. Iya, sip. Pertahanin lo, Murni, ya. Boleh langsung keluar. Ya, ya Bu. Mutiara Nisa. Mutiara Putri. Mutiara Nisa. Mutiara Putri. Iya. Mutiara Nisa dan Mutiara Putri boleh langsung keluar ya.